mempelajari tajwid hukum dia fardu kifayah, tetapi membaca Al-Quran dengan tajwid adalah wajib. Bagi saya hampir saja wajib mempelajari Al-Quran, membaca Al-Quran, membetulkan sebutan-sebutan huruf Al-Quran. Saya masa mengaji Al-Quran dulu, saya betulkan huruf A, Ain, satu bulan. Satu bulan nak betulkan huruf A. Alhamdulillahirrabbilalamin, alamin. Alhamdulillahirrabbilalamin. Nak dapatkan A. Sebelum tu sebut A, dia tak mau. Arab tak sebut tebal. Sebab sifat huruf, makhraj huruf Ain bukan di dalam, tapi di pangkal kerongkong tu. A, A. Masa nak sebut A tu, kena sengih. A, dia tak boleh A, A, tak jadi. A, dia kena sengih, baru dia punya bunyi keluar betul. Makhraj itu betul. Bunyi sifatnya cantik. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nampak? Kalau orang baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tak betul. Sebab kita diajar kadang-kadang huruf Ain itu disuruh tebalkan setebal mungkin. A lagi, tekan lagi, A lagi. Dia lagi tak bunyi, tak tekan, tak teran, itu tak tepat. Kita nak faham, nak baca Quran biar kena cara. Jadi huruf A, kita pun belajarlah huruf Ain ini. Macam mana nak sebut huruf Ain, kita ajar, punya ajar. Tak dapat. Padahal, setiap hari kita dah guna dah huruf A ni. Huruf A ni, setiap hari kita guna dah. Kata kawan kata, ustaz tahu tak? Sendayan. Pernah dengar tapi tak pernah pergi. Ini Felda Sendayan. Ha? Ada Felda Sendayan lain? Kalau cakap dengan saya Felda Sendayan kan senang. La hawla wa la quwwata illa billah. Baik. Tahu tak Sendayan? Saya kata tak tahu, pernah dengar. Labu ustaz tahu ni, masuk daripada labu boleh, masuk daripada sereman boleh. Ya ke? Ya. Ustaz sampai dekat labu, masuk sebelah, kalau daripada nilai tu ataupun daripada labu tu sampai dekat simpang tu, ambil kiri. Kiri? Ya, ambil kiri. Ustaz tahu belah kiri ada simpang tu, ustaz tahu tak? Tahu. Ambil kiri terus 10 km, katakan ustaz akan jumpa sempang 3. Sempang kanan tu pergi Sendayan dan juga pergi Gadung. Ustaz tahu? Ya. Itulah dia. Yang kita sebut itulah dia. Yang kita nak. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ini seringat. Kita dah guna dah. Tak ada siapa pun kata kotor tak simpang nak pergi Felda Sendayan. Tak ada siapa jaga tu. Tak ada semua. Itulah dia. Rupanya kita guna dah. Cuma kita tak diajar daripada cara nak cari huruf A. Saya satu bulan belajar huruf A.